Dapat soalan kabiat, otak mula buntu. Jangan biar kosong, jangan garu dagu. Tak hafal buku teks, tarik nas laju-laju. Guna formula PES, jalan penyelesaian nombor 1. Bila baca soalan, nak mula macam mana? Pecahkan isi jawapan kepada 3 warna. Gunakan 3 teropong, jom kita laksana. Politik, ekonomi, sosial, markah pasti terbina. Kita mula huruf P, iaitu politik punya peranan. Kalau soal bab negara, ini kata kunci pilihan. Tulis mengekal kedaulatan sebagai pertahanan, menjamin keamanan dan juga kestabilan. Paling cantik tambah elak campur tangan asing punya ancaman. Beralih huruf E, ekonomi, bab duit dan kemajuan. Apa jawapan ekonomi? Tambah duit di tangan. Menarik pelabur asing, buka kilang pelaburan. Banyak peluang pekerjaan, taraf hidup rakyat dipertingkatkan. Akhir sekali huruf S, sosial, bab rakyat merata. Dalam sejarah SPM, perpaduan paling mahkota. Tulis mengukuhkan perpaduan, hidup harmoni sentiasa. Elakkan rusuhan kaum, negara aman tiada sengketa. Macam mana nak gabung biar nampak matang? Ikat 3-3 ini, jawan pasti terang derang. Rakyat bersatu padu, politik jadi tenang. Bila negara aman, pelabur bawa wang. 3 dimensi kita pusing, pemeriksa pasti sayang. Hafal kata kunci ini, bawa masuk dewan. Politik, ekonomi, sosial, senjata sang pahlawan. Ayat bina cantik-cantik, susun penuh tumpuan. Markah kabiat dalam tangan, sejarah jadi kawan. Markah kabiat dalam tangan, sejarah jadi kawan. PES, politik, ekonomi, sosial. You got this, sejarah SPM, no problem.